dream reality. Hi guys, so today kami akan tunjukkan tutorial macam mana nak buat kad raya yang paling simple guna Adobe Photoshop. Okay, mula kita buat new file, kita buat nama kad raya. Sizing kita ambil square size 15x15 inci. Okay, then first kita colorkan dia punya background. Kami nak buat dia color dalam biru gelap. Boleh kot. Okay. Konsep kad ni adalah dia ada bentuk masjid dekat bawah ni, warna hitam. Macam bayang-bayang lah. Lepas tu ada bentuk bulan sabit, anak bulan hari raya. Lepas tu ada tulisan Eid Mubarak dan ada bintang-bintang sikit dekat belakang ni. Okay, first kita color dah dia punya background warna biru gelap sebab macam nak tunjukkan konsep awan di malam, awan pula, langit di malam hari. Okay, lepas tu kita colorkan dia dengan warna hitam. Ambil brush dan pilih bentuk masjid. Okay, masjid ni nama dia adalah mosque. Kami ambil dia dan boleh download free dekat bruzi.com kalau tak silap. Okay, so boleh pilih ini tak besar sangat, so kita pilih, kita ambil dia kecil sikit, kita warna hitam, colorkan dia. So nak bagi dia penuh, so kita buat mirror. Sebelum buat mirror, kena bagi saiz dia besar sikit, macam dia akan ambil separuh lah daripada yang sebelah ni. So then copy layer ni, transform, flip horizontal, awak pergi ke sana. Tak center pula. Okay, kuranglah, dia akan macam center. Okay, next kita buat bulan. Macam mana nak buat bulan? Buat ni bagi cara yang paling simple macam mana nak buat bulan. Ambil bentuk bulat. Okay, saiz ni macam okay lah. Bulat kita ambil warna kuning, tapi dia gelap sikit, tak nak yang cerah sangat. Okay, dan nak bagi dia bentuk sabit, kita padam dia je. Sabit tak macam ni. Nah, siap bulan. Okay, bulan ni nampak macam plain, betul tak? So, kita nak bagi dia macam hidup sikit. Double klik dekat layer ni dan kita ambil bevel and emboss. Bagi dia ada deep size sikit dan softenkan dia supaya tak adalah nampak dia bersegi kan. Okay, hiduplah sikit nampak bulannya. Dan kita buat new layer untuk buat tulisan. Kita tulis Eid Mubarak. Okay, tulisan ni nama dia sketsa Ramadan. Benda ni pun, tulisan ni pun boleh download
online. Nanti Wani akan sediakan link untuk masjid ni punya brus dengan Eid Mubarak sketsa Ramadan ni punya font. Okay, dia duduk macam dalam bulan center. Boleh lah. Dan kita nak bubuh bintang-bintang sikit. Eid Mubarak ni nak buat tak? Boleh. Sikit. Okay. Dan kita nak buat bintang. Masalah bintang kat sini adalah Wani tak ada bintang punya brus. So, kita kena lukis manual. Tapi lukis manual pun senang je bintang ni. Kita buat line-line je. Okay, macam mana bintang kita bagi terang sikit. Satu. Macam mana bintang? Betul lah. Dua. Tak tahu pula. Jelek. Tak betul. Tiga. Saya ingat dah pula petang ni. Yalah. Dan sini dah bentuk ni adalah satu-satu. So kita kena copy semua, merge shape. Lepas kita merge, kita ambil buat convert to smart object. So, bila kita dah convert dia kepada smart object, dia akan jadi satu bentuk. So, benda paling senang bila kita dah convert dia kepada smart object, kita ambil pen, color dia. Ini kira paling simple lah. Mudah. Nah, siap sebiji bintang. Tapi bintang ni besar sangat. So, kita free transformkan dia bagi bentuk dia comel sikit. Macam tu. Okay lah kan? So, bintang ni pun kita bagi dia macam hidup sikit. Macam dia naik. So, okay. Siap satu bintang. Kita copy saja bintang ni. Letaklah tempat lain. Dah apa dah? Okay. Satu lagi. Okay. So, kita dah siap bintang besar-besar. Sekarang kita nak tambah bintang kecil-kecil pula. Macam mana nak buat bintang kecil-kecil? Kita ambil brus. Ambil salah satu bentuk brus ni dan kita edit dia dekat brus punya dynamic ni. Kalau tak ada benda ni dekat tepi, boleh tambah dia dekat window. Ambil
push dekat sini. So nanti dia akan show dekat tepi ni. So shape dynamic kita bagi dia sikit, dan scattering pun bagi dia jauh-jauh. Macam tu. Okay. So shape dynamic. Kita adjust dekat dua ni je. Shape dynamic dengan scattering. Lepas tu kita ambil texture. Travel, white image, products, moving, color dynamic pun tak perlu. Transfer, opacity kita ambil. Okey. Benda ni dia boleh eksperimen sendiri. Boleh pilih nak macam mana. Boleh pilih ikut sekati lah. Itu. Okey, kita dah buat ni layer kat sini tadi. Lepas tu kita klik saja. So automatik dah jadi. Alamak, terbanyak pula. Okey, adjust balik. New one. Klik sikit. So nanti dia automatik. Sebab kita pun dah setting tadi. So dia akan scatter berata ikut setting kita buat. Over dia pula. Okey lah. Siap satu kad. So kalau nak bubuh nama sendiri ke kat bawah ni boleh lah. So kalau nak apa nama? Apa? Sikit. Atau kalau nak bubuh ucapan personal dekat-dekat ni, boleh ubah benda ni duduk dekat sebelah ni sikit. Lepas tu ada ruang lah nak tulis dekat tepi ni. So bolehlah tulis. Okey. Siap. Terima kasih. Nanti kalau dah buat kad raya sendiri, bolehlah tag. Kita tengok. Bye.